bikin hati jadi tak. Makanan berkhasiat untuk badan sihat tinggi dan kuat. Cegahlah sebelum merana, besar cegas cedah sentiasa. Anak Malaysia tinggi, sihat selamanya. Golongan isi rumah B40, calon-calon SPM dan STPM kini berpeluang menikmati kemudahan internet yang bakal dilaksanakan oleh kerajaan melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Enam syarikat telekomunikasi akan menawarkan capaian Wi-Fi percuma di kawasan umum di 130 program perumahan rakyat PPR terpilih. Waktu operasi semua pusat internet komuniti PIK dilanjutkan. Program subsidi jaringan prihatin untuk golongan B40 melibatkan peruntukan kredit telekomunikasi bernilai RM180 atau subsidi bagi menampung sebahagian kos pembelian peranti pintar. Kemudahan data 1GB percuma akan dilanjutkan sehingga bermulanya program subsidi jaringan prihatin. Syarikat-syarikat telekomunikasi juga akan memperkenalkan tawaran pakej data khas SPM, STPM sehingga tamat peperiksaan